Assalamualaikum, selamat malam dan salam hormat. Sama saya Farhalim Besarian secara langsung dari Jabatan Meteorologi Malaysia untuk perkembangan cuaca pada malam ini, dan kita mulakan dengan melihat paparan carta angin permukaan, iaitu rantau negara kita masih lagi menerima tiupan angin dari arah timur laut berikutan dengan monsun timur laut yang sedang melanda rantau negara kita, terutamanya melibatkan bahagian pantai timur semenanjung Malaysia dengan kelajuan yang agak sederhana kuat, iaitu sekitar 30 hingga 50 km sejam. Sehubungan dengan itu, Met Malaysia masih lagi mengekalkan amaran cuaca waspada bagi negeri-negeri di pantai timur semenanjung Malaysia, terutamanya melibatkan negeri Terengganu dan juga di sekitar negeri Pahang. Di negeri Terengganu melibatkan daerah Dungun dan Kemaman, manakala di negeri Pahang melibatkan daerah Pekan, Kuantan, Rumpin, Maran dan juga Jerantut, dan tidak terkecuali juga di bahagian daerah Berer. Dan amaran ini dijangkakan berterusan sehingga 17 Disember 2019, dan pada ketika ini keadaan keadaan cuaca di sekitar bahagian terbabit masih lagi mengalami hujan yang berterusan. Tidak terkecuali juga, Met Malaysia masih lagi mengekalkan amaran peringkat cuaca waspada juga di negeri Sabah, iaitu hujan lebat yang dijangkakan berlaku melibatkan bahagian Kudat, Pantai Barat dan juga Sandakan sehingga 18 Disember 2019. Pada ketika ini, di beberapa kawasan terbabit kini mengalami banjir, dan penduduk setempat dinasihatkan agar sentiasa berwaspada dan sentiasa melihat kepada perkembangan terkini di cuaca di Met Malaysia. Seterusnya, amaran keadaan laut iaitu angin kencang dan laut bergelora masih lagi dikekalkan di peringkat kategori kedua dan pertama bagi kawasan perairan yang telah dilorekkan, iaitu ketinggian ombak yang boleh mencapai antara 3.5 hingga 4.5 meter dan kelajuan angin yang boleh mencecah sehingga 40 hingga 50 km sejam di kawasan perairan terbabit. Dan kedua-dua amaran ini dijangkakan akan berakhir menjelang 19 Disember 2019, dan ia amat berbahaya kepada semua aktiviti perkapalan, menangkap ikan, bubur kecil dan juga rekreasi laut. Pada malam ini, melalui paparan imej gema radar dapat diperhatikan ribut petir yang sedang berlaku di kebanyakan negeri-negeri di semenanjung Malaysia masih lagi berterusan dan dijangkakan akan mula reda menjelang lewat malam nanti, terutamanya melibatkan bahagian kawasan pedalaman Selangor, Negeri Sembilan, Melaka dan juga di beberapa tempat di sekitar negeri Johor, termasuklah di pedalaman negeri Pahang dan juga di pesisiran pantai negeri Terengganu dan juga Kelantan. Keadaan cuaca lembap ini dijangkakan akan berterusan sehingga ke lewat malam nanti dan boleh berpotensi untuk berterusan juga sehingga ke awal pagi di sekitar kawasan pedalaman negeri Pahang dan juga di sekitar negeri Kelantan dan Terengganu. Untuk negeri Sabah dan Sarawak pula, pada malam ini dapat diperhatikan di negeri Sabah, ribut petir masih lagi berlegar di kawasan perairan Sulu dan telah pun memasuki di bahagian Kudat dan Sandakan, dan keadaan cuaca lembap ini dijangkakan akan berterusan sehingga ke awal pagi esok. Manakala bagi negeri Sarawak pula, masih lagi hujan lebat di sekitar kawasan bahagian Pantai Barat Sarawak. Sekian saja informasi cuaca. Seterusnya kita lihat paparan ramalan cuaca di kebanyakan negeri-negeri di semenanjung Malaysia untuk pagi esok. Saya Farhalim, Assalamualaikum. We'll be right back.